Okey, 10 saat. 15 saat. Pesakit telah sawan selama 20 saat. Okey. So, pesakit apabila sawan saja, epilepsi saja, anda perlu mengerak 30 saat. Okey. So, kena lihat tanda-tanda sawan tu. Okey, mata melihat ke atas anak mata. Okey, up rolling eyeball. Okey. Lepas tu tengok air liur dia terkeluar lah. Okey, air liur meleleh. Okey. And then okey, 45 saat. Kena tengok jam, kena tahu berapa lama dia sawan. Kemudian jauhkan benda-benda bahaya daripada mangsa. Gunting, pisau dan sebagainya. Kemudian jangan sesekali kita masukkan sudu dalam mulut. Tak boleh. Tak boleh masukkan sudu dalam mulut. Okey, satu minit. Kemudian kita jangan paksa dia. Kalau mangsa sawan, keadaan tangan dia macam ni, macam ni, macam ni, jangan paksa dia duduk diam. Okey? Apabila kita paksa dia diam, okey? Padahal dia punya pergerakan macam tu, selepas sawan, mangsa akan merasa letih dan sakit di bahagian yang kita paksa dia untuk tidak bergerak. Okey? 1 minit 20 saat. Kemudian letakkan dia dalam recovery position. Okey? Okey, perlahan-lahan. Okey, tarik bahu dan pinggulnya. Okey. Kaki lipat pun boleh. Kemudian tarik 1 2 up. Okey. Okey, selesai tugas. Tengok masa 2 minit. Okey. Kita tengok sampai mangsa berhenti sawan. Okey, mangsa berhenti sawan. 2 minit 10 saat. Okey. Mangsa dah berhenti sawan. Biarkan mangsa berehat. Okey. Biarkan mangsa berehat. Okey. Posisi ini menggalakkan air liur dan makanan keluar daripada mulut. Dia tidak masuk ke paru-paru. Kalau masuk paru-paru jadi aspirasi paru-paru. Tak bagus untuk mangsa. Okey. Bila dah rehat, bila dah pulih, mangsa dah boleh sedar dan boleh bercakap, okey, bawa mangsa ke hospital. Jika kali kedua episod, kira semula berapa minit, kemudian report dekat doktor. Okey, tadi doktor pukul 9 pagi first episode 2 minit 10 saat. 9.15 minit pagi second episode 2 minit. Dan seterusnya. Beritahu dekat doktor. Okey. Sekian saja daripada kami. Terima kasih.